Uh, hari ini kamu akan belajar pula taburan normal, iaitu taburan sejenis taburan keberangkarian selanjar. Selama kamu belajar tentang taburan keberangkarian diskrit, iaitu taburan uh, apa dia? Masih ingat tak? Taburan binomial dan taburan poison. Ah, uh. Kedua-dua itu adalah taburan keberangkarian diskrit, iaitu yang boleh dibilang satu, dua, tiga, empat, ha, berapa. Pemboleh ubah rawak diskrit itu boleh dibilang. Ha, maksudnya, you boleh count one, two, three, four, five, six macam ni. Ada berapa? Ah, ha, yang ini yang taburan normal ini pula yang boleh diukur, ah ha, boleh di measure. Okey, mula-mula lihat uh, pengetahuan latar belakang tentang taburan normal. Apa itu taburan normal? Taburan normal ialah satu taburan keberangkarian yang sangat penting kerana apabila saiz sampel bertambah, taburan persampelan suatu statistik selalunya menghampiri taburan normal. Uh, maksudnya apa-apa pemboleh ubah rawak selanjar di dunia ini kalau kita ambil size sampel yang besar. Contohnya, kajian case kamu, kamu ada edarkan borang soal selidik kepada pelajar. Kamu diminta edarkan 50 helai borang. So, 50 orang itu ialah Data 50 orang itu ialah sampel kamu so size sampel kajian case Yang kamu akan Lakukan itu ialah uh, 50 uh, itu panggil size sampel, sampel ialah uh, Orang yang you uh, Ambil Untuk kaji itu Okay dan bila bertambah maksudnya dia akan menghampiri apa Populasi lah uh, So kita tengok ini. Jika suatu pemboleh ubah rawak selanja mempunyai graf taburan keberangkarian yang berbentuk loceng, ha, bell shape. Bahasa Inggeris dipanggil bell shape. Bell maksudnya loceng. Okey, kalau berbentuk seperti loceng, maka X dikatakan mempunyai taburan normal. X ini mewakili pemboleh ubah rawak selanja. Misalnya, jisim pelajar, tinggi pelajar, semua ini boleh diukur dan continuous lah nilainya boleh ada perpuluhan. Okay, so contoh ialah di dunia ini, kebanyakan, ni dunia ini orang yang sangat-sangat IQ yang sangat tinggi, macam jenis itu, ramai ke sikit? Ah, tak ramai kan jenis di dunia ini. Begitu juga orang yang IQ sangat-sangat rendah pun tak tak ramai kan sikit juga. So dua hujung ini mewakili apa? case yang uh, ekstrim Sangat-sangat uh, IQ sangat-sangat tinggi, IQ sangat-sangat rendah itu uh, tengok ini grafnya ini nilainya Uh, rendah saja kan maksudnya sedikit uh, macam mana bahagian tengah-tengah uh, bahagian tengah-tengah maksudnya orang yang IQ apa IQ di tengah-tengah uh, lah uh, macam kita lah uh, orang di tengah-tengah ini bukan pandai sangat bukan apa lemah sangat juga kan tengah-tengah uh, ni tengah-tengah IQ average ini paling ramai uh, orang yang biasa-biasa ini Uh, normally lah ha, macam ini taburan normal boleh anggap sebagai ya uh, normally orang di tengah-tengah IQ bukan apa sangat-sangat uh, tinggi lah biasa aja lah tengah-tengah average lah, kita panggil average saja kan petengahan uh, ini yang paling ramai lah uh, ini ialah lazim uh, teraziman di uh, dunia ini So, selalunya diwakili dengan taburan uh, normal lah. Okay, dan kena, kena, kena tahu tata tanda yang digunakan untuk mewakili taburan normal. Uh, inilah tata tanda atau simbol yang uh, penting uh, yang pelajar semua kena tahu. Iaitu kita guna N huruf besar untuk mewakili normal dan dalam bracket itu ada dua nilai yang penting untuk mewakili taburan normal iaitu mu dan sigma kuasa 2 apa itu mu mu ialah mean dan sigma kuasa 2 ialah variance ha kena tahu ha ini ini ialah variance ha, bukan sisihan piawai sebab nanti kamu kena uh, guna ini dalam kiraan okay ada lagi satu ha kita panggil apa taburan normal piawai ha piawai Standard normal distribution. Ah ha, ini tak cukup standard. Ini kita kena standardize supaya ia jadi piawai. ha. kalau piawai simbolnya lain. N kosong satu. Maksudnya mean mean kosong uh, variance atau sisihan piawai satu di sini dia kata sisihan piawai. Sebab apa? Sebab punca ini sebenarnya ialah mewakili variance ah ha? nombor kedua ni sebenarnya ialah variance ah ha? di sini special case sebab sisihan piawai formulanya punca kuasa dua variance dan punca kuasa dua satu adalah satu juga ha so di sini uh, disebut sisihan piawai so sama saja sebab bagi satu sisihan piawai dan variance pun satu ha. Ha, so kita perlu uh, untuk kiraan kita perlu tukar taburan normal yang biasa ini kepada taburan normal piawai dan nah ini macam mana nak tukar suatu taburan normal yang biasa ini boleh ditukarkan kepada taburan normal piawai melalui rumus ini. Ha, ini sangat penting ya rumus ini. Minta semua pelajar ingatkan dan di, dan guna dalam soalan yang berkaitan. Ha, so kalau dia jadi taburan normal piawai ya, ha, dia punya pemboleh ubah rawak dipanggil pemboleh ubah rawak normal piawai. Ha, tambah satu perkataan piawai di belakang ataupun dia ada nama, beberapa nama boleh panggil skor piawai boleh panggil skor z atau pemboleh ubah rawak normal normal maksudnya bertaburan normal kemudian belakang ada piawai okey dan simbolnya kita guna huruf z okey dia sama dengan x tolak mu per sigma. X ini ialah pembeli ubah rawak normal yang biasa. Dan kita kena tolak min bahagi dengan sisihan piawai. Okay. Ini maksud simbol itu. Okay. Kita lihat macam mana kita nak apply formula tadi. X ialah pembeli ubah rawak bagi satu taburan normal dengan min 150 dan sisihan PY 15. Cari skor Z jika X ialah 160.5. Cari skor Z, nampak saja cari skor Z, pakailah formula tadi. iaitu yang ini. Dan kita gantikan saja. Soalan ini straightforward, just gantikan X, mu dan sigma yang diberi. Okay. Nah, ini X ialah pemboleh ubah rawak normal yang biasa belum piawai belum dipiawaikan lagi okey tolak min bahagi dengan sisihan piawai tekan kalkulator saja keluar jawapan okey tengok lagi ah ini ciri-ciri ya -ciri. ah lepas ini tengok semua ini pasal apa yang piawai saja sebab dalam kiraan kita mesti tukar taburan normal ke taburan normal piawai ya baru kita boleh buat kiraan So kena tahu ciri-cirinya. Lengkung, lengkung maksudnya graf. Lengkung normal piawai. Ha. ah, lengkung bagi taburan normal piawai adalah simetri. Ya. Ha. Ini penting, istilah penting cikgu akan uh, guna warna lain. Simetri ya, uh, pada Pak Siwai. ah maksudnya Pak Siwai ialah dia punya tengah-tengah. Dan -tengah. kiri kanan Pak Siwai dia sama bentuk, sama saiz. Okay, dan Pak Siwai itu dia melalui min sama dengan kosong. Ha, min kosong di Pak Siwa ya, tengah-tengah start dengan kosong. Dan ha, di sini yang kita mau cari itu ialah keberangkarian. Cari di mana? So keberangkarian sama dengan luas rantau di bawah lengkung normal piawai. Ha, mesti yang mesti graf yang piawai ya. Lengkung normal piawai. Maksudnya lengkung taburan normal piawai. Keberangkarian sama dengan luas. Ha, penting. Simetri. Keberangkarian sama dengan luas. Dan aa, kalau aa, berkaitan dengan luas kita kena tahu sifatnya. Luas rantau di bawah seluruh lengkung sama dengan satu. Ha, mengapa satu? Last lesson aa, kamu dah belajar bahawa jumlah keberangkarian aa, sama dengan satu. Jumlah keberangkarian bagi suatu soalan itu sama dengan satu. Ah, ha, so sama juga di sini sebab keberangkarian diwakili oleh luas, maka jumlah keberangkarian sama dengan jumlah luas. So sama dengan satu. Ah, ha, seluruh lengkung maksudnya dah pertimbangkan semua ke, maksudnya kita dah tambahkan semua keberangkarian, so mesti sama dengan satu. Ha, kalau separuh lengkung, ah ha, mesti separuh lah satu punya setengah ialah 0.5. Okay, dan ini satu uh, perkara yang anda kena tahu iaitu simbol lebih besar lebih kecil ini uh, bagi kes selanjutnya ini sebab dia bersambungan kan continuous so dia akan sama saja tak ada apa perbezaan uh. so ada garis kat bawah ke tak ada garis so semua sama maksud saja Okay, kita lihat ini, ah, uh, perwakilan, ah, uh. perwakilan Uh, Simbol untuk keberangkarian, uh, itu yang tadi kata kalau luas separuh lengkung sama dengan 0.5. Sekarang tadi hanya sebut luas separuh lengkung kan? Uh, dan macam mana kita nak wakilkan? Uh, secara simbol. So, keberangkarian kan, luas ialah keberangkarian. So, kita guna simbol P huruf besar mewakili probability keberangkarian dalam bahasa Inggeris dan dalam bracket kita tuliskan julat nilai Z. Z ialah skor Z iaitu pemboleh ubah rawak normal piawai atau skor piawai. So tengok ini nilai paksi X di sini sekarang uh, jadi paksi Z. So Z ini lebih besar dari kosong ah, lebih besar. Sebelah kanan kosong maksudnya semua nilai Z ini sini lebih besar dari kosong. So Z lebih besar dari kosong. Keberangkarian bagi Z lebih besar dari kosong sama juga dengan keberangkarian Z kurang dari kosong sama dengan 0.5. Dua-dua ini sebab simetri kan. Sebelah kiri kosong sama besar dengan sebelah kanan kosong sebab separuh graf so sama dengan 0.5. Keseluruhan graf luas keseluruhan sama dengan 1 ah ha ya ni. Ya pula ha, tak sampai separuh ha katakan sini ialah nilai A. So maka dia punya luas ha, atau dia punya keberangkarian dipanggil P Z lebih besar. Kamu nampak luas di sebelah kanan A maksudnya Z lebih besar dari A. Maksudnya kita nak cari keberangkarian bagi nilai Z yang lebih besar dari A. Ha, ini pula sebelah kiri negatif A. So PZ lebih kecil dari negatif A. Sebab dia A, ha, ni nombor A juga. So maksudnya dia sama luas. Di sini sama luas sebab nilai A itu sama. Hanya dia di sebelah kiri. Sama juga ini garis nombor ke kanan kosong positif ke kiri kosong adalah negatif. Ini sama size ini yang disebut ini dikatakan mempunyai ciri simetri. Ini penting juga semua pelajar kena tahu ciri ini nanti dalam kiraan baru tahu buat. Okey ini contoh sekarang A tadi ganti dengan satu nombor. Ha, So, kalau ini ialah 0.2 maka luas di sini mewakili keberangkarian P bagi Z lebih besar dari 0.2 dan yang ini pula ialah mewakili uh, keberangkarian P bagi Z lebih kecil dari negatif ini sepatutnya ganti dengan negatif 0.2. Uh, Dua-dua ini adalah sama sama besar dia punya luas. sebab apa sama? Sebab nombor itu sama. Hanya ini negatif saja tapi dia punya uh, luas adalah sama sebab nilai ini sama, nilai positif ini adalah sama. Uh, so kalau you tekan kalkulator atau baca dari sifir, you dapatlah dia punya uh, luas iaitu keberangkarian. Okay, sekarang cikgu nak ajar kamu macam mana nak guna kalkulator scientific Casio FX570MS ah uh, untuk Mencari keberangkarian taburan normal piawai, ya, ha, yang kita cari ini dari sivil dari kalkulator semuanya ialah keberangkarian bagi taburan normal yang piawai. Kita tak cari yang biasa. Ya. Okey, langkah pertama, ha, sudah ada kalkulator ini bersama dengan kamu ha, boleh cuba. Mula-mula kamu kena set kalkulator kamu ke mode SD. Macam mana nak set? tekan button mode dua kali. Ha, maksud, mode, mode ini maksudnya you tekan mode dua kali. Lepas itu, you pilih SD dengan tekan satu. Ha, pada paparan screen, ada SD, di bawahnya ada satu. You nak pilih mode SD, you tekan satu. Tekan mode dua kali, tekan satu. Kemudian, kamu kena masuk ke mode ini. Ini ialah singkatan bagi distribution. So nak masuk ini, you tekan shift sebab ini ialah warna coklat. You tekan shift, tekan button 3. Actually di atas button 3 itu ada ini distribution ke atas warna coklat. So you tekan 3 sebab you mau distribution. Dan akan terpaparlah uh, screen seperti ini. Uh, bagi you pilih P, Q atau R ah yang belakang ni T ni kita tak guna kita hanya pilih either P Q or R okey apa fungsi P P digunakan untuk mencari P ini ialah keberangkarian untuk nilai Z yang lebih kecil dari satu nilai katakan Z full of kecil okey lihat contoh ah kita kalau You nak cari keberangkarian bagi Z lebih kecil dari 0.5. Lebih kecil, lebih baik. Bagi keberangkarian ini, kamu lakarkan dia punya graf. Kemudian you labelkan di mana 0.5. Agak-agak saja. Lah, tak payah tepat. Asalkan di bahagian positif. Bahagian paksi Z yang positif. Kalau lebih kecil lebih kecil dari 0.5 di kiri ke di kanan ha kamu hanya pertimbangkan lorek kiri ke lorek kanan lebih kecil ingatkan garis nombor lebih kecil maksudnya nombor itu ada semua nombor yang lebih kecil dari 0.5 ada di sebelah kirinya so kamu lorekkan semua rantau di sebelah kiri okey dan kaitkan kiri dengan kaitkan lebih kecil dengan kiri dan guna P, ha, P untuk yang lebih kecil kiri. So you tekan kalkulator ha. lepas you tekan ah uh, ya yang ni you nak pilih satu, nak, nak, pilih P you tekan satu. So you tekan satu akan keluar lah P bracket then you tekan 0.5 tekan equals ah uh, dapatlah jawapan. Okay. Tengok contoh untuk guna yang R. Okay. R digunakan untuk ah. Uh, Soalan yang lebih besar ada simbol lebih besar. Okay, sama juga lebih baik lakarkan uh, graf taburan normal piawai itu. Uh, sama juga tengah-tengah uh, ini Pak Siwai masih kosong. Ah, uh, ini ialah mean uh, kosong di tengah. Dia sudah piawai, so kosong ada kat tengah. Okay, labelkan 1.543 lebih besar. ha, uh, you nak lorek kiri ke lorek di sebelah kanannya? lebih besar maksudnya nombor-nombor semua ada di sebelah kanannya adalah lebih besar dari ini. So kita lorekkan sebelah kanan semua. Ha ini luas ini. Nah tengok tengok tunjuk arrow. Luas di sini mewakili keberangkarian ini. Okay dan lebih besar punya diberi oleh fungsi R. So you tekan tiga. You mau R you tekan tiga saja akan keluarlah R bracket saja. So you masukkan is nilai ini, nilai ini. Masukkan, tekan sama dengan, keluarlah jawapan keberangkarian. Okey, sekarang tengok pula macam mana guna Q. Q digunakan untuk mencari ha, dua keadaan macam ini. Ha, senang ingat, dia mesti ada di antara yang nak guna Q itu dia mesti ada dua nombor, ada dua simbol. Lebih besar daripada kosong, lebih kecil dari satu nilai. Okey, nilai ini boleh positif atau negatif. Ha, di antara negatif dengan kosong. Di antara kosong dengan satu nombor positif. Saya ha, so nak ingat ada dua nombor, ada dua tanda lebih besar, lebih kecil itu pakai Q. Lihat contoh. Okey, ini soalannya. Nak cari keberangkarian bagi Z yang terletak di antara negatif 0.25 dan kosong. So, langkah pertama lakarkan graf dulu. Okey buat ini kosong dan tandakan negatif 0.25 di sini. Okay, dia di antara negatif ini dengan kosong. So you lorekkan di antara dua nilai ini. Okay, dan luas ini mewakili soalan ini lah keberangkarian P huruf besar probability. Dan you tekan apa? Case macam ini you, you, guna Q, you tekan dua. Tekan dua maksudnya you mau Q. So keluarlah Q, you masukkan nombor negatif 0.25. Kosong ini tak payah hanya sebab understood key ini memang satu sempadan ialah kosong. So you hanya masukkan nombor yang bukan kosong ini tekan sama dengan keluar jawapan keberangkarian. Okey ya, harap semua dah tahu. So senang saja ini kiri, kiri tengah kanan. Kiri tengah kanan. Ingat mas. Eh sorry. Kiri ini tengah ini kanan. Kiri ini tengah ini kiri, tengah, kanan. Okay, ini kalkulator. Ah, ha, kalkulator itu, ha, ini cikgu bubo di atas kali lagi steps. Macam mana nak tekan kalkulator ini? Okay, maksudnya ini cikgu ulang ah. Ha. Mula-mula ah, uh, you tekan mode ini, button mode ini, tekan dua kali, maka akan you akan nampak ah uh, satu screen ah. Uh, yang lain you tak payah hiraukan sebab kita ha hanya mau apa SD. SD akan ada di sini, di bawahnya ada satu. You mau pilih SD, you tekanlah satu. Okay, kemudian you press shift, tekan shift, tekan ini tiga. Ha, nampak atas ini ada distribution dalam uh, warna coklat. Kalau warna coklat kena tekan shift ah ha, untuk accessnya. Bila you tekan tiga, keluarlah paparan PQR ini. Ini kita yang empat kita tak guna. Ha hanya pakai p q o r. Uh, then you decide ya, tengok soalan. Ini untuk kiri, ini untuk tengah, ini untuk kanan. Tapi soalan tak ada kiri, tengah, kanan kan. Soalan ada lebih besar, lebih kecil. So ingat kaitkan le, uh, kiri dengan lebih kecil, kanan dengan lebih besar ingat kan garis nombor kan sebelah kiri nombor semakin kecil sebelah kanan nombor semakin besar dan tengah ini mesti dia ada dua di antara ha ini dia punya simbol sini ada dua nombor maksudnya Z itu terletak di antara dua nombor salah satunya ialah kosong Okay, yang ini nak guna P, Q ke R. Lebih kecil. So, mula-mula kita lakar dulu. Okay, laka mesti labelkan kedudukan negatif 0.852. Kalau negatif kena tanda lah di bahagian negatif. Ha? Okay, lebih kecil mesti lorek di sebelah kiri nombor itu. Baru nombor-nombor itu semua lebih kecil dari nombor ini. Ha, sebelah kiri, semua nombor di sebelah kirinya. So kiri kita pakai P. Ha, masih pakai P ya. Ini bukan P ini ya. Tak sama. This P is different from this P ya. P ini ialah P yang pada kalkulator. Ha, P. P huruf besar ini maksudnya keberangkarian. Probability yang kita nak cari. Ha, masukkan saja nilai ini. Tekan sama dengan. Ha, you akan dapatlah jawapan terus. Okay. Dan jawapan diberi itu dalam lima tempat perpuluhan dan lebih baiklah uh, kamu bundakan jadi empat tempat perpuluhan sebab nak samakan dengan uh, nilai yang diberi oleh sifir. Sebab sifir dia bagi semua keberangkarian dalam empat tempat perpuluhan. One, two, three, four. So lebih baiklah kita nak selaraskan. Okey, tengok soalan dua. Tadi saya bagi contoh lebih kecil, sekarang saya bagi contoh lebih besar. Sama juga first step lebih baik laka untuk lebih faham keadaan sekarang macam mana, di mana luasnya. Lebih besar dari negatif 1.3, so you locate di sebelah kanan. Ingatkan garis nombor, paksi X atau paksi Z sekarang ialah garis nombor. So, semua nombor di sebelah kanan, negative 1.3, semuanya lebih besar. Lebih besar dari negative 1.3. Itu sebabnya kita lorek kanan. Okay, ingat kanan ialah apa? Pakai R. Ha, pakai R, you tekan 3. Kena tekan 3, maka keluarlah R bracket dan you key in negative 1.3. Tekan button equals maka dapatlah jawapan ini. Okey, soalan tiga. Ha. Cikgu bagi you practice different-different type. Ah, ha. Okey, sekarang ada dua nombor. Maksudnya Z terletak antara kosong dan 1.97. Ha. Ingat bila ada dua ini, tengah-tengah lah -tengah, sebab salah satu sempadan ialah kosong. Ha. So, ini saya panggil tengah. Tengah maksudnya ada dekat dengan paksi Y yang min kosong ini. Ha, senang juga ingatlah bila ada dua nombor. Ha, ada dua apa? Dua hat di sini, dua hat ha. ha. So luasnya di tengah maka you guna Q. Nak guna Q tekan dua. Dan masukkan 1.97. Tekan equals saja terus keluar soalan uh, ke terus keluar jawapan. So sangat senang kalau you pakai kalkulator. Tekan-tekan saja keluar jawapan. So mesti ya tolong beli ini. Kalau tak ada ini memang you tak boleh buat lah. Dan you kena pi belajar pakai sifil. sama juga you bundar lah. 8 boleh tambah 5 dan ke atas kita bundar dengan tambah 1 ke depan. 5 jadi 6. Okay, tengok satu contoh. So mengapa saya nak bagi ini? Actually sama. ada dua nombor. Bezanya cikgu nak tunjuk bukan saja yang positif boleh pakai Q yang negatif pun sama juga ha? ha, Negatif punya pun boleh pakai juga ah, ha? ha, Q ini ha, So sama ada dua pattern Untuk tengah ini ada dua pattern Sebelah kanan Pak Siwai Dan sebelah kiri Pak Siwai pun Tengah juga ah, ha? yang tengah-tengah ini Kita pakai Q ha, Kita pakai Q Key in negatif 1.5 Tekan equal terus keluar jawapan Dan boleh bunda kepada Empat tempat perpuluhan ya okay, ini yang tengah boleh satu satu salah satu mesti kosong boleh positif boleh negatif ini panggil tengah tengah pakai q yang ini kena hanya ni penting bila nak pakai p bila nak pakai q bila nak pakai r p ya you hafal macam ini, p q r kiri tengah kanan p q r kiri tengah kanan ha ini panggil tengah ha kiri maksudnya lebih kecil kanan maksudnya dalam soalan ada simbol lebih besar, lebih kecil ini lebih besar. Okey, tengok pula ha, yang tengah itu ada beberapa pattern. Ha. tadi salah satu kosong, itu yang basic. Ah, ha. sekarang tak ada kosong. Tapi ada dua nombor. Ha. bila ada dua nombor ini saja, you pakailah Q. Sebab ini memang di tengah. Satu negatif, satu positif. Pak CY mesti kat tengah-tengah. Kosong kat tengah-tengah kan. Dia mesti melalui kosong baru boleh uh, beralih dari positif ke negatif atau negatif ke positif. Tengah-tengah mesti lalu kosong. Okey, inilah grafnya. You kena laka. Okey, negatif punya tunjuk di label di bahagian negatif yang 0.5 positif tunjuklah di sebelah kanan paksi Y. Okey, then tengah-tengah lah. -tengah, ini maksudnya di antara. Nampak lebih besar, lebih kecil. Ini maksudnya Z ini berada di antara dua nilai. Okay. Ini you kena cari uh, Q itu dua kali. Ha, sebab yang Q ini dia hanya pertimbangkan start dari kosong ke bahagian positif atau dari kosong ke negatif. So di sini sebab melibatkan dua ha, belah. bila ada dua belah, satu negatif, satu positif, ingat you cari setiap satu bahagian ini dan you tambahkan untuk dapatkan jumlah luas kiri tambah dengan kanan nah ni luas di sebelah kiri tambah dengan luas di sebelah kanan ha kena cari Q bagi setiap satu nilai ini dan you jumlahkan nah tengok graf you tahu kena jumlahkan baru dapat uh, luas semua ini iaitu seolah ini Okay, yang first one ialah bagi Jawapan yang diberi oleh kalkulator bagi Q negatif 2.15. Ini jawapan untuk Q 0.5. Okay, you tambahkan, kemudian boleh bundarkan. Ataupun you boleh bundar dulu setiap ini kepada empat tempat perpuluhan, kemudian baru tambah. Okay, ini ada cikgu kata Q ini ada beberapa pattern. Ah. Ha? Cikgu cuba tunjukkan. Okay, tadi satu negatif, satu positif. Okay, sekarang dua-dua pun positif. Ah, yang dua-dua negatif, cikgu tak tunjuk di sini. Ah, sama juga lah. Ha? Ah, dia punya cara sama juga dengan yang ini. Dua-dua positif, lakakan macam ini. So, Z itu terletak di antara satu dan tiga ni. Kalau ada dua maksudnya di antara. Z itu ada di antara, lorekkan di antara dua nilai satu dan tiga. Okay, yang macam ini kalau sama punya, You kena tolak. Dua-dua positif atau dua-dua nilai negatif, kita kena tolak. Maksudnya, luas luas dari kosong ke tiga itu, kita tolak luas dari kosong ke satu. Baru kita dapat yang biru, yang kita mahu ini. Okay, kita kena cari Q3, kemudian tolak Q1. Ini Q3, tolak Q1. Ha, sebab Q1 lebih kecil kan. Ini tak mau. Kita mau yang biru ini ruang putih ini, luas putih ini, jalur putih ini ialah diwakili oleh Q1. Q1 ini dari kosong sampai tiga itu ialah Q3. Tapi kita tak mau yang putih. So kita kena tolak yang putih ini Q1. Sebab Q ini dia pertimbangkan dari start dari paksi Y kosong ini ya. Ha, Sampailah ke nombor itu. Ha. Okay lihat latihan ah. Cikgu cuba ah, perkenalkan kepada kamu semua jenis soalan yang boleh ditanya. X ialah suatu pembeli ubah rawak yang bertaburan secara normal. Ah, maksudnya dia taburan normal ah. Tabur ini taburan normal yang biasa ha, dengan nilai min iaitu mu 49 dan variance iaitu sigma kuasa 29. Ah ha, ini yang penting nak cari apa? Keberangkarian bagi X lebih kecil dari 51. Okey, mengapa? Ha, di sini kita perlu tukar X kepada Z. Nah, Ingat, ha. Na, bila kita nak cari P keberangkarian, langkah pertama kalau ia bukan skor PY, kita mesti tukarnya dulu. Pakai formula ini. Masih ingat kan? Ha, tadi baru belajar. Ini ialah formula untuk tukar X jadi Z. X maksudnya dia taburan normal yang biasa. So kita kena tukarnya jadi Z dulu baru boleh kira dia punya keberangkarian. Okay, ini uh, cikgu tuliskan balik maklumat penting yang kita perlu guna dalam formula ini iaitu min mu. Ini 49. Dan di sini kita tak pakai variance, kita pakai sisihan piawai sigma. So you kena punca kuasa dua kan variance yang diberi. Yang diberi. Yang ini yang pelajar selalu uh, lupa. Dia terus gantikan sembilan. So ini adalah perangkap. Perangkap yang di set oleh soalan. Dia selalu apa? Uh, main-main. Kalang-kalang dia bagi sisihan Pihawai kalang-kalang bagi variance, so pelajar kena alert sangat-sangat alert. Ah, ha. ingat formula ialah sigma. Kalau bagi variance, kena punca kuasa dua kan sembilan dan guna tiga. Ha. Ah, sekarang sudah boleh cari p x kurang daripada lima puluh satu sama dengan p. Ha, sekarang jangan tulis x lagi ya, ha. tulis z. Masih tulis lebih kecil. Ah, ha, tapi di sini sudah gantikan dengan formula untuk kira Z lah. So, kalau you dah tukar Z sini, pakailah formula Z. X ialah 51, ini X kan? Ha, so ini adalah X. 51 tolak 49 bahagi 3. Ha, ini terus, yang ini line kena saling balik. P bracket Z kurang daripada, yang ini you tekan kalkulator, hati-hati. Selepas you tekan tolak 49, kena tekan button sama dengan dulu. Bagi kalkulator kira hasil tolak dulu, baru you tekan bahagi 3. Dan you boleh bunda jadi 3 tempat perpuluhan di sini. sebab apa? Kalau guna sifil, sifil boleh baca hingga 3 tempat perpuluhan sahaja untuk nilai Z itu. Okay, ah dan sama juga, ha, ini bila sampai ke tahap ni sama lah dengan soalan ah sebelum sebelum ini ya semua sudah z siap-siapkan, ah yang itu semua sudah z siap-siap sebab yang itu hanya nak tunjukkan kepada pelajar macam mana nak guna kalkulator so bagi soalan yang straightforward yang pakai z, ah tapi nanti soalan perperiksaan dia boleh apa bagi x yang x, ha, untuk kamu guna formula penukaran ini. Okay, sama juga lebih kecil dari 0.667 kamu lorekkan di sebelah kiri ya, jangan silap lorek. Mau lebih kecil ingatkan garis nombor ke kiri ialah nombor semakin kecil akan lebih kecil dari 0.667. Okay, kalau lebih kecil ialah kiri. Kiri pakai P, Q, O, R. Ah ha, P ya. Ha, harap pelajar dah ingat. Kita tekan shift 3 tekan satu dia akan keluar P. Ha, you masukkan 0.667 tekan equal keluarlah jawapan. Ha, yang ini lebih baik pelajar bundarkan lima tempat perpuluhan yang diberi kalkulator itu kepada empat tempat perpuluhan. Yang ini bundar terus. Cikgu dah bundar terus. Tengok screen kalkulator bundar terus. Okey soalan dua. Raja ini menunjukkan suatu graf taburan normal PRY. Ha, ini Soalan yang lain jenis ha? Luas rantau belorek diberi ini ha, Ini Hitung nilai K ha, Ini soalan indirect Soalan tadi semua yang cari keberangkarian itu soalan secara langsung. Ini soalan secara tak langsung. Ha. Soalan yang tak langsung ini bila nak cari nilai Z bukan nak cari keberangkarian, tak boleh pakai kalkulator. Kena ini tak ada pilihan mesti guna sifil. Itulah cikgu kena tunjuk kepada kamu ah. Ha. Okey. Dan nak pakai sipil sebab sipil yang you pakai itu dipanggil sipil lower lower tier. Ha. Maksudnya dia bagi kamu keberangkarian di sebelah kiri nilai Z itu. Dia bagi luas di bahagian kiri. Ha. So kita ke, sampai ke hujung. Dari nombor itu sampai ke hujung. Maksudnya, lebih kecil. Ha, dia bagi kamu yang lebih ke Z, lebih kecil dari suatu nilai sifir itu. So, you musti buat ik ikut ha, sifil kamu lah. Sebab sifil boleh baca yang sebelah kiri, you kena cuba kiri, luas di sebelah kiri, K. Ha, so, ini skrat saja yang diberi. Yang hitam ini skrat. So, kita kena Jomlakan yang putih ini juga. So, ini yang putih ini, hujung ini diberi oleh PZ lebih kecil dari negatif 1.2. Ini kita kena cari sendiri. Ha, tapi yang ini keberangkarian boleh tekan kalkulator lah. Ini, ini belum dapat, belum cari K lagi, boleh guna kalkulator nak cari keberangkarian. Ha, luas yang putih di sini ialah PZ lebih kecil dari 1.2. Lebih kecil iaitu kiri, kiri nombor ini kita pakai P. Ha, kita pakai P, tekan kalkulator macam tadi. ya. Eh. You dapat ini. Okay, lepas dah dapat ini, kita jumlahkan dua-dua ini. Ha, jumlahkan dua-dua ini, baru you boleh refer kau, uh, refer sifir. Ha, jumlah kedua-dua luas ini akan sama dengan PZ Z lebih kecil dari apa? Lebih kecil dari nilai K. Ha, kita nak cari K ini, kita kena ada luas di sebelah kiri dulu. Ha, jumlahkan ini. Ini yang kita kena refer sifir. ha. Keberangkaran ni you refer di bahagian ruang uh, ruang dalam sifir itu. Yang luar ni sebelah kiri dengan atas ialah nilai Z di sini. Ha, yang banyak empat tempat perpuluhan itu ialah nilai keberangkarian P ini. Ya. Ha. Cuba cari. Dia ialah calculate Ah uh, ini ialah sekerat nah cikgu dah potong ini sekerat sebab tak muat keseluruhan sifir. Ah. Uh, Keberangkalan itu dalam sipil memang sudah susun dari kecil ke besar. Dia start dengan 0.5, you dapat, ah, dia start dengan kosong, Z kosong. Ah, sebelah kiri kosong ialah 0.5, dia start dari 0.5 ah, sampai lah ah, hampir apa, hampir 1, 0.99 lebih. Ah, ini tepat-tepat boleh jumpa, so you kena carilah. ha ini macam permainan, pergi cari, Uh, macam cari harta karun. Uh, P cari 0.9893. Uh, dapat ini, cikgu dah circle. Kemudian you baca ke kiri. Dia punya nilai Z. Uh, nah. 2.3, kemudian baca atas kosong. So, ni jawapannya dah dapat ah uh, ni Z iaitu K di sini sama dengan 2.30. Okey, soalan ini. Ini penting juga ha. Huh? Uh, ada modulus. Apa maksud modulus? Modulus maksudnya uh, ambil nilai positif sahaja. Contohnya modulus negatif 3 sama dengan 3. Modulus negatif 1 sama dengan 1. Nombor negatif ini macam magic. You masuk dalam. Yang negatif sudah tukar jadi positif. Uh, you masuk dalam. Jadi apa? Dia akan tukar tanda kamu. Negatif 3 jadi positif 3. Okay? Ini untuk ingatkan kamu... Uh, garis nombor. Ha, seperti paksi Z yang kita lakar uh, graf taburan normal tadi. Ya. Ini untuk uh, kamu refer untuk soalan ini. Okay, uh, yang penting ini, you kena faham kalau P modulus Z lebih kecil dari 1.78, ha, dia punya luas kat mana? Mesti apa? lebih kecil kan ha, itu sebabnya cikgu bagi apa garis nombor ni supaya you tahu mana nak ambil yang lebih kecil ha, kita pertimbangkan nombor positif lah 1.78 lebih kecil mesti di kiri kan ha, di kiri ha, sampai ke kosong kalau yang negatif ha, you abaikan dia punya negatif sebab kita ambil apa positif kan kalau ada modulus negatif ini pun jadi positif ha, tengok garisan nombor you mau lebih kecil mesti pergi ke bagi yang negatif ini tengok dia punya nombor positif saja ah ha, mau lebih kecil 3 2 1 ha pun ke ah, ha, ke arah kosong lah ini kosong kan ni mau lebih kecil ha semua lorek ke arah kosong lah senang ha so ada kat tengah-tengah so bila case macam ni ingat kalau lebih kecil lorek ke tengah sebab ke tengah ialah nombor itu nampak lebih kecil kan 3 2 1 ini 4 3 2 1 ha menumpu ke kosong ya semakin kecil lah ha kan tiga dua ni countdown ha ni ke ke tengah itu ke ke arah pak siwa itu countdown kepada kosong so maksudnya semakin kecil lah semakin ke kosong okey kemudian nak kira dia punya p keberangkarian, kita rujuk kepada graf ini saja luas ni ha ini ialah case tengah pakai apa q tengah ah ha, satu negatif satu positif maksudnya ah uh, you tambahkan kedua-dua luas dan di sini ada ini adalah case istimewa sebab dua nombor ini adalah sama 1.78 so dua luas ini adalah sama so you boleh tekan key ini sekali saja sebab kiri kanan ini sama besar sebab nilainya sama so you boleh darab dua saja ha, you nak tambah dua ini pun boleh lah ha, kalau nak jimat masa boleh darab dua saja ini cari sekali saja sebab sama negatif positif ini sebab nilai 1.78 juga sama so kita kali dua dapatlah jawapan. Okey ini satu lagi kalau lebih besar modulus Z itu lebih besar ha, macam mana bentuk grafnya ha, terbalik. ah ha, mau lebih besar pergi ke kanan pergi ke kiri lagi ha, ni tengok. Lebih besar kan nombor itu ke kanan maksudnya ke hujung kanan ke, ke hujung kiri lebih besar ke ke hujung kanan pun lebih besar, ha, lebih besar. Mau lebih besar punya dua hujung. Mau yang lebih kecil dia tumpu ke paksi y kosong ha. Pergi ke kosong. Semua ini tumpu ke kosong. Mau lebih kecil ada di tengah-tengah. Mau yang lebih besar ada di dua hujung. Ah ha, ini asing-asing. So ini kiri ini kanan dan ini pun case istimewa. Sebab dua nilai ni macam tadi pun sama Hanya satu negatif, satu positif Tapi sekarang pun dah ambil modulus ah ha? ha, Dia jadi positif okay, Kita boleh cari satu saja Sebab luas ini sama saiz Sama, sama besar Ini pun sama besar So kita boleh darab dua Tekan ini kita dapat ini 0.2254 Dan kita darab dua ha, Ada dua Dua hujung kan sama size kita darab dua dapat ini. Okey, harap pelajar ingatkan yang kena ingat ialah ini. Kaitkan ada modulus punya lebih kecil ini luasnya di kat mana? Modulus Z lebih besar dia mesti macam ini. Mestilah. Ha, dia punya luas di tengah-tengah ini luas di dua hujung. Ha, ingatkan garis nombor. You mau lebih besar dua hujung. Mau lebih kecil ialah apa? Dia pergi ke center pergi ke tengah, pergi ke center kosong kan, pergi ke kosong maksudnya nilainya count down ke kosong lebih kecil. Okay, soalan lima. X ialah suatu pemboleh ubah rawak yang bertaburan normal dengan min 30 dan sisihan piawai 5. Hitung Z jika X ialah 38. Ha, ini nak hitung Z. Ini ialah ha, uh, straight forward pakai formula z ini ini dapat dari soalan min ialah mu 30 sisihan piawai ialah sigma 5 okey kita nak cari z maksudnya nak tukar x jadi z score piawai ha, ah ini senang saja just ganti saja x dengan 38 tolak dengan min 30 bahagi dengan sisihan piawai 5. Ini pula dia bagi sisihan piawai lah ikut soalan. Kalau sisihan piawai boleh kalau dia bagi variance kena punca kuasa 2 kan dulu untuk dapat sisihan piawai. Ha, senang saja. Ya, ini soalan yang nak tukar X kepada Z lah. Tadi pun ada. Ha. Ini hanya latihan. Bagi you tengok sekali lagi. Ha, ini soalan last. Jisim sebiji mangga yang dipetik daripada dusun Rafman didapati bertaburan secara normal dengan min 400 gram dan sisihan piawai 40 gram. Hitung keberangkarian bahawa jisim sebiji mangga yang dipilih secara rawak di antara 380 gram dan 450 gram. Ha, ini cisim ha, bertaburan secara normal. Ini yang normal, ini semua yang normal, yang biasa. Belum piawai lagi. Ha, ini seorang penggunaan. So nak cari keberangkarian. ah? Ha. Okay, sebab ini yang biasa, belum piawai lagi. Kalau nak cari ke keberangkarian, mesti tukar taburan normal kepada taburan normal piawai ah ha, melalui formula ini sebab 300 ini yang gram-gram di sini maksudnya yang biasa ini mesti tukar jadi Z dulu. Ah ha, ini maklumat yang didapati dari soalan min ialah 400 sisa yang piawai 40 Okay, nak cari keberangkarian, you guna P huruf besar, kemudian dalam bracket masukkan dia punya zulat ha, di antara di antara kita pakai lebih besar, lebih kecil simbol. Ini yang kecil, ini bubur yang besar lah. Mesti lebih besar dari yang kecil, tapi lebih, lebih kecil maksudnya dia, ini dua hat dia. Ah ha, so X ada di antara, di antara yang kecil dengan yang lebih besar. Okay, Ah ha. Then X ini kamu ganti Z. Dan kalau dah ganti Z kena kira 380-450 itu dengan formula Z lah. Kita kena masukkan formula untuk tukar ke Z. 380 ini X lah. Ini dua-dua ini X. X. So salin X kemudian tolak tolak min 400 bahagi dengan sisihan piawai. Ini pun tak payah Uh, tukar lagi ini memang sisihan. PY boleh guna terus 40-40. Ah, 40. uh, So senang saja. Sama. ni sama. Hanya X saja berlainan. Mu dengan sigma adalah sama. Tolak 400 bahagi 40 sama bagi kedua-duanya. Okay, ini pun you tekan kalkulator. Ini ingat kena tekan equal dulu. Lepas tolak tekan equal dulu baru tekan bahagi 40. Ha, uh, bagi jawapan dalam perpuluhan di sini. Uh, sekarang sudah sudah dapat dalam sebutan Z, ha, sudah boleh mula cari dia punya keberangkarian dan sebelum itu laka dulu. Tengok luas itu ada kat mana. So, tandakan negatif 0.5 tandakan 1.25 ha, di antara seloret di tengah-tengah dua nombor ni. Ha, yang tengah ini pakai Q. Nak pakai Q tekan 2. Ha, ini kena cari ha, setiap satu ni asing, asing-asing kemudian you tambahkan Q, Cari Q negatif 0.5. Cari Q 1.25. Ha, ni, you dapat dua ni. Luas bagi kedua ni. Kedua bahagian tu dan dapatlah jawapan. Ha, ni satu lagi soalan. Ni baru last. Ini pun uh, soalan yang secara tak langsung lah. Uh, ni mesti biasanya ada dalam peperiksaan. Tentukan nilai M. Bagi P... Z kurang daripada M. Ah, ha, sama dengan ini. Okey, sebelum itu mari ulang kaji balik dulu. Ah, ha, tentang luas di bawah lengkung normal ni. Jumlah luas di bawah lengkung mesti sama dengan satu. Bermaksud jumlah keberangkarian sama dengan satu. Dan luas separuh ha, apa? Ruas parograf ha, sama dengan 0.5. Ini wakilkan apa? Ha, macam ini. Yang sama saiz, sama. Ha, sekarang macam mana keadaan luas soalan ini? Ha, baru you faham nak lorek kat mana M. Ha. Mengapa nak tunjuk ini? You kena faham ini baru you tahu M ini positif ke negatif. Bagi soalan nak tentukan ha, nilai Z, ha, kita kena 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 tentukan M ini positif ke negatif dengan lihat simbol ini dan juga apa nilai ini. Ha, kena pertimbangkan simbol dan nilai keberangkarian yang diberi. Kalau kurang maksudnya di sebelah kiri. Di sebelah kiri M dia lebih dari separuh. Ha. Kalau di sebelah kiri kosong dia tepat-tepat 0.5. Ha. So maksudnya kalau dah Uh, nilai itu mesti, nilai M itu sudah ada di bahagian uh, positif di sini. Uh, baru luasnya lebih besar dari 0.5. Uh, you kena labelkan M di sebelah uh, yang bahagian positif lah. Baru luasnya boleh lebih dari separuh. Uh, itulah dia punya konsep yang kamu kena menguasai. Uh. Kena label M di tempat yang betul baru boleh dapat jawapan yang betul. Ha, kalau dah ada ini, boleh pakailah civil lower tail yang diberi dalam modul kamu. Ha. Di modul kamu ada dikepirkan. Sama macam soalan tadi. Ha, ini yang kita boleh cari ialah nilai keberangkarian ini 0.7054. Ha, ini boleh dapat tempat-tempat kat sini. Sudah jumpa kat sini ini main permainan. Sudah jumpa, sudah jumpa harta karun. Kemudian pergi ke kiri baca dia punya nilai Z nah di sini ialah paksi Z. So M ini ialah nilai Z nah, nilai Z di sini 0.5. Kemudian kena baca sambung baca atas 4. So jawapannya ialah M nilai Z di sini sama dengan 0.54. Ah ha, saya harap pelajar dah tahu macam mana nak cari ya. Ha. Ingat nah, bila kita diberi keberangkarian dan minta cari nilai Z di sini, tak boleh nilai Z di sini tak boleh cari dari kalkulator. Kalkulator yang PQR itu untuk cari keberangkarian. So nak cari nilai Z itu soalan bagi terbalik ini soalan yang terbalik ah dia bagi you keberangkarian, keberangkarian ni you kena cari dalam uh, bahagian ruang di sini dalam sifil. So kena pakai sifil. Okey ya, saya harap pelajar dah tahu. Nah, kalau Ah nanti boleh buat ulang kaji lah. Cikgu akan bagi nota ini. Okay, selamat, selamat